So buat ECG dalam 3-4 kali. Dalam 1 tahun tu saya pernah buat dalam 2-3 kali ECG. Tapi tiap kali buat normal. Saya pun okay fine. Rasa gembira, okay normal. Bincang dengan saya punya kawan pun, member pun, dia kata normal ni mungkin gastrik. Tak ada ambil darah, tak ada proceed dengan next step lah. Tapi rasa ketidakselesaan itu makin hari makin kerap. Makin hari makin kerap. Dan dia punya duration pun makin kerap. So one day, yes, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Azizul Ahmad. Pada video kali ini saya ingin kongsikan dengan anda pengalaman saya sendiri, bagaimana saya didiagnose mengidap penyakit jantung, cardiovascular disease ataupun ischemic heart disease. Jadi bagi mereka yang berminat dengan video channel Azizul Ahmad, saya nasihatkan, sarankan anda sila tekan butang subscribe untuk anda mendapatkan info-info dan update terkini daripada Azizul Ahmad channel. 2019 saya telah dimasukkan ke hospital untuk satu prosedur angiogram. Nama prosedur itu angiogram. Untuk kita mendiagnose sama ada kita mengalami masalah jantung tersumbat ataupun ischemic heart disease dalam medical punya termnya ischemic heart disease, kita perlu menjalani angiogram. Angiogram ini satu prosedur yang kita diguna pakai di Kementerian Kesihatan di hospital untuk kita mendiagnose, mengesahkan sama ada seseorang itu mengalami masalah jantung tersumbat ataupun dalam bahasa medikalnya ischemic heart disease ataupun lebih spesifiknya coronary heart disease. Coronary heart disease yang mana angiogram itu kita bagaimana saya bermulanya, bagaimana saya mula dikesan, tanda-tandanya bagaimana saya bermula sebelum saya terus kepada proceed dengan angiogram. Bermulanya begini, pengalaman saya lebih kurang saya rasa dalam 2 hingga 3 tahun yang lalu lah, 2 hingga 3 tahun yang lalu saya rasa macam tidak selesa di bahagian dada. Tidak selesa, bukan sakit, kena beza tuan-tuan, kena beza. Rasa ketidakselesaan dengan sakit itu lain. Jadi pengalaman saya berasa tidak selesa di bahagian dada belah kiri. Rasa macam something, dia umpama macam korang sentuh jantung korang. Ada orang sentuh jantung. Macam jari kita masuk dalam perut kita, contohlah. Cuba imagine. Masuk ke dalam jantung kita dan sentuh. Sentuh usik-usik jantung kita. Perasaannya macam tu. Nak kata sakit pun tidak, tapi nak kata rasa tidak selesa lah. Seolah-olah ada tangan raib yang sentuh jantung kita. Main macam tu. So rasanya seakan macam tu. Nak kata sakit mencucuk, tidak langsung. Rasa tidak selesa. So disebabkan cuma rasa tidak selesa sahaja, saya biarkan. Oh mungkin gastrik, mungkin aku penat kot, mungkin sakit urat kot. Macam itulah. Itu perasaan saya pada waktu itu, lebih kurang 2 hingga 3 tahun yang lalu. Jadi bila rasa ketidakselesaan pada dada belah kiri itu dibiarkan lama berterusan, saya rasa macam makin kerap. Dia punya intensity masih sama lagi, tetapi dia punya kekerapan tu almost daily, almost every day saya rasa macam tidak selesa. Mereka yang menyaksikan video pada kali ini, mungkin yang saya rakam ni dia mirror image. Betul lah, ini kanan, ini kiri. Okay, sorry, ini betul-betul. So dada belah kiri saya tidak selesa. Jadi bila ianya begitu, setiap hari saya rasa macam tidak selesa. Saya telan ubat gastrik pun rasa macam sama juga, tak ada beza. Dan saya pun buat ECG. Banyak kali saya buat ECG. Saya pegawai yang bertugas di klinik, so suruh member buat ECG. So buat ECG dalam 3-4 kali. Dalam 1 tahun tu saya pernah buat dalam
2-3 kali ECG. Tapi tiap kali buat normal. Saya pun okay fine. Rasa gembira, okay normal. Bincang dengan saya punya kawan pun, member pun, dia kata normal ni mungkin gastrik. Tak ada ambil darah, tak ada proceed dengan next step lah. Tapi rasa ketidakselesaan itu makin hari makin kerap. Makin hari makin kerap. Dan dia punya duration pun makin kerap. So one day lebih kurang 2-3 bulan sebelum saya proceed dengan angiogram, saya buat keputusan proceed juga dengan angiogram. Saya ada balik kampung. Di rumah di kampung tu saya bercangkul. So bila saya bercangkul, tengah-tengah bercangkul, tak sampai 5 minit saya bercangkul, tiba-tiba saya rasa macam dada saya macam ketat dalam dada, chest tightness. So bila perasaan ketat dalam dada, saya terpaksa stop cangkul tu, saya terpaksa duduk termengah macam ni, tarik nafas seolah-olah macam shortness of breath ataupun breathlessness. So saya pun rasa ini lain macam. So saya pun balik bincang dengan wife, balik bincang dengan dia kata baik kita proceed dengan next step. Next step ialah stress test, cardio exercise stress test. So bila saya pun dapatkan appointment sendiri, stress test next weeknya, this week, dalam masa seminggu atau 2 minggu appointment. By appointment saya terus pergi ke hospital, dapatkan stress test, buat stress test on the spot, kita dapat detect. Stress test tuan-tuan, stress test ini cuma dia sensitif. Dia macam mana nak sebut dia sensitif. Dia boleh detect lah sama ada kita ada masalah jantung ataupun tidak. Tapi dia tak full diagnostic lah. Dia bukan 100% diagnose. Tapi dia sensitif. Dia boleh detect jika tidak ada masalah jantung. So untuk ujian stress test ni, saya sentuh sedikit, dia ada 4 tahap. Dia ada 4 tahap. Kalau tak silap saya, mereka yang menyaksikan video ini, medical doktor yang menyaksikan video ini, kalau saya tersilap, PM saya minta maaf. Dia ada 4 step. Jadi pengalaman saya, step yang pertama, kita kena berjalan atas treadmill. So kita berjalan atas treadmill, dipakaikan alat macam ECG tu, dekat lead, macam lead ECG, dipakaikan dekat alat dekat dada kita dan keluar dekat monitor, screen monitor komputer. So kita boleh detect kita punya heart rhythm kita. So step yang pertama, jalan. Saya berjalan macam biasa. Okay fine. Hampir dalam, tak silap saya, setiap step tu dalam 10 hingga 15 minit. So saya berjalan. Step pertama lepas. Step yang kedua dia lari sikit. Dan step yang ketiga dia sedikit laju. Dan step yang keempat dia macam kita sprint laju sikit. So saya alhamdulillah keempat step tu saya dapat. Step yang pertama lepas, step yang kedua lepas, step yang ketiga lepas, dan step yang keempat saya rasa saya boleh teruskan lagi. Tapi saya rasa tak apalah, dia rasa macam penat. Rasa macam penat. Tapi waktu itu tak ada lagi rasa chest discomfort, tak ada lagi rasa macam chest tightness, tak ada. Asymptomatic. Saya rasa saya boleh buat 4 step tu. Dan saya pun saya kata dekat doktor yang in charge tu, saya kata, tak apa, saya nak stop lah, tak larat lah. Pada waktu itu saya tak tahu lagi result dia. So sambil baring saya pun rehat sekejap, push stress test tu kita kena baring sekejap, tunggu recovery phase. Dan pada waktu itulah ECG saya menunjukkan ST depression dekat tak silap saya dekat lead 2, 3 dan AVF. Kalau tak silap saya lupa. Maksudnya inferior infarction. The sign of inferior ischemia. Inferior ischemia. Anda boleh di Google lah, tengok apa itu lead 2, 3, baca balik, tengok kat internet apa itu stress test. Yang saya cerita ni adalah pengalaman saya. So bila ada ST depression dekat 2, 3 AVF, so menunjukkan
ada tanda-tanda serangan jantung, masalah jantung. So, resultnya positif. Saya speechless. Saya speechless. Tapi saya dah bersedia sebenarnya. Saya dah bersedia, saya dah redha kerana saya pun dapat kesan, saya rasa macam lain macam. Something wrong. Lagi satu, saya pula ada risiko. Yang pertama, family history. Ibu saya, mak saya ada masalah jantung dan sekarang ni under follow up dekat IJN. Dan saya punya pakcik, iaitu adik kepada mak saya, meninggal. Saya rasa dalam awal 50-an ataupun lewat 40-an, macam itulah, sudden death at home. So, 2 risk factor. Dan yang ketiga, saya mungkin dyslipidemia. Memang makan tak jaga, lemak banyak. So, 3 risk factor. Walaupun saya umur baru dalam 30-an, awal 30-an. Semasa diagnose tu, umur saya awal 30-an. Tak nak kata tu, tidak sangat. Jadi, itulah faktor-faktor yang ada daripada diri saya. Saya tidak smoking. Saya bukan smoker. Mungkin passive smoker lah. Bila kita keluar, berhadapan dengan kedai makan mereka yang merokok di sebelah, so kita automatik kita jadi passive smoker. So itu 3 risk factor yang utama yang saya dapat kesan pada diri saya lah, dengan tanda-tanda yang saya rasa yang tidak serius, tak teruk lah. Bagi saya sebut dekat mereka yang bertanya, apa yang kau rasa semasa mula-mula dapat tahu disahkan ada masalah jantung. Saya bagi tahu saya tidak ada rasa, cuma ada discomfort. Mungkin dalam istilah medikalnya kita panggil atypical symptom. Sebab kalau typical symptom untuk chest coronary heart disease ataupun heart attack, dia mestilah chest tightness, chest pain, pricky light chest pain, left sided, dan pain itu dia mesti radiating outward. Dia pergi ke dagu kita dan dia pergi merebak ke tangan kita. Pain itu sendiri. Dan dia mesti serta ada berpeluh. Masa seseorang itu ada masalah chest pain, chest discomfort, dia mesti berpeluh. Badan dia berpeluh. Saya pernah tengok patient ni datang memang chest tightness, chest discomfort, chest pain dan peluh tak cakap lah, habis. Ni berpeluh, semua berpeluh, badan dia berpeluh, ataupun istilah medikalnya profuse sweating. So, yang ketiga, dia mesti ada SOB ataupun shortness of breath, sesak nafas, chest pain, profuse sweating, sesak nafas, ataupun shortness of breath, breathlessness. Itu 3 tanda utama dia. Jadi saya tidak ada tanda-tanda tu. Cuma ada sedikit rasa tidak selesa. Jadi berbalik kepada cerita saya tadi, selepas saya buat ujian stress test dan stress testnya adalah positif, saya pun bincang dengan wife. Tak apalah, sebab ada medical card insurance. Ini saya nak sentuh sikit berkenaan dengan insurans. Sangat penting tuan-tuan, sangat penting. Pada waktu inilah anda akan rasa nasib baik, alhamdulillah, dengan izin Allah medical card, dengan izin Allah adanya medical card ini, dia memudahkan memudahkan segala-galanya. Saya boleh sebut, untuk anda proceed untuk buat angiogram, anda kalau buat dekat government hospital, anda terpaksa tunggu turn anda mungkin sehingga 6 bulan ke 1 tahun untuk buat angiogram di hospital kerajaan. Lama jarak dia. Tetapi jika anda ada medical card which is insurance, anda boleh proceed dengan angiogram as soon as possible. Saya boleh sebut saya punya waiting time daripada saya buat stress test sehingga saya buat angiogram cuma 1 minggu saja. Itu pun sebab weekend. Itu pun sebab ada masalah doktor terpaksa pergi luar, overseas balik. So saya dah buat set appointment kat dia. Dia kata, okay, so
1 minggu. Jumpa kita, admit, terus buat. So 1 minggu, next weeknya, which is this week buat stress test, next week saya buat angiogram. Biasa 1 minggu. Biasanya kalau di government hospital memang ambil masa, paling cepat pun 1 bulan. Itu pun kalau anda ada bayaran sebagai deposit 1,000 kalau tak silap. So saya nak highlight dekat sini kepentingan medical card. Saya dulu memang tak ada medical card. Pada awal-awalnya memang saya jenis yang a bit reluctant ataupun refuse. Saya macam ego lah. Aku kan medical staff. Why? Kenapa perlu ambil medical card sedangkan aku medical staff dan aku boleh request anything, procedure, urgently, immediately atas tiket medical staff. Tapi betul benda tu boleh di-adjust, tapi malas nak demand dengan hospital, malas nak demand. Lagipun aku bukan ramai kenalan di hospital sekarang. Kenalan aku ramai dekat klinik kesihatan je. Jadi begitulah kepentingan insurans. Dan pada waktu itu dengan izin Allah ada medical card, proceed terus dengan angiogram, dan masa buat angiogram hari ni admit, pagi esoknya terus buat angiogram, terus didiagnose memang sahih ada masalah coronary heart disease. Lupa dah. Ada 2 saluran darah di jantung tersumbat. Agak terkejut jugalah. Aku ingatkan biasa-biasa saja, mungkin sedikit saja. Rupa-rupanya 2 saluran tersumbat dekat dengan LAD, left anterior left artery LAD lah, LED. Lupa dah nama dia, lupa. Tak apalah, korang boleh tengok sendiri. LAD 2 tempat tersumbat dekat bahagian tu, 70%, satu lagi 80%, which is memang severe, memang teruk. Kalau aku delay lagi, mungkin one day aku akan collapse, kena heart attack. Dan mungkin itulah yang terjadi kepada pakcik aku yang sudden death dekat rumah. Dan saya percaya tadi sekejap saya, tak apalah, korang terima lah. Saya percaya yang dekat luar sana ramai sebenarnya yang kita tengok sudden death dekat kedai, dekat pump station, dekat bank, tiba-tiba meninggal, ramai sudden death. Dan mungkin mereka adalah punca utama adalah heart attack ataupun coronary heart disease. Jadi for the last kali aku nak sihat dekat korang yang kat luar sana yang kononnya katanya diri anda sihat, tak ada tanda-tanda, tidak ada tanda-tanda yang serius seperti yang aku alami ni. Korang better check lah, buat medical check up, paling kurang pun setahun sekali. Kononnya tidak ada penyakit kan, paling kurang buatlah medical check up setahun sekali. Kalau abnormal mungkin 6 bulan sekali. Dan yang paling penting kontrol diet. Jangan banyak makan lemak lah, kurangkan lemak. Kemudian kurangkan manis dalam makanan, cuma maniskan dalam senyuman, macam ni. Dan seterusnya, stop smoking. Mereka yang kaki rokok ataupun kaki vape, stop. Memang risikonya untuk anda terkena heart disease memang sangat tinggi. Sebab faktor-faktor inilah yang menyumbang kepada terjadinya serangan jantung dan akhirnya anda boleh collapse. Okey, saya rasa cukup untuk itu, sekadar itu untuk video pada kali ini. Jangan lupa tekan butang subscribe untuk anda dapatkan update terkini daripada Azizul Ahmad Channel. Banyak info-info menarik tentang berkaitan dengan kesihatan, apa-apa topik sekalipun akan saya update di video di channel Azizul Ahmad. Sekian.